Okay, dan kita bersama dengan Fasha Sanda, Cira Zahir dan juga Profesor Raza Mohaidin. Kau ingat Nabil tak ada, kau boleh lari. Okay, sebenarnya mereka kat sini buat apa? Filem. Filem apa? Filem anak mami baru kan? Anak mami nasi kandang. Nasi kandang. Nasi kandang. Nasi kandang. Sebutan dia betul. Betul. Nasi kandang. Eh, dah lama dah tak buat filem anak mami lagi kan? Cakap Filem mak. Okay. Jom, try. Mana tahu, tak depan boleh berlaku sekali. Awak eh, Paul. Eh, Bu. Awak hang ni. Pasal apa? Lapak. Aku boleh lah. Tiba-tiba. Rasa macam lain lah. Macam lain. Orang Sabah cakap Penang pun ada juga. Okay, tak apalah. Tapi boleh steady je tu. Okay, sebenarnya sekarang ni kita nak tahu, nak minta Prof cerita sikit sinopsis sikit je. Tak nak banyak-banyak. Okay, anak mami nasi kandak ni cerita dia pasal 5 anak dara yang dijaga oleh seorang duda, bapak dia orang lah. Okay. Dia orang selalu berkelahi. 5 orang. Siapa pula jadi bapak tu? Bapak dia cik daripada kumpulan Pak Mantelo yang dulu tu. Okay. Jadi keadaan itu menyebabkan bapak dia bawa mereka pergi restoran, kerja kat restoran. So, 5-5 akan kerja di restoran yang nak hidup susah. Tapi bila 5-5 datang, bisnes jadi hebat. Oh, Rio. Rio. Jadi kakak sulung. Eh, bila hampa shoot semua ni? Last year. 8 bulan dah. Semua syuting dekat Penang apa? Tak. Dia buat di dekat sekitar Shah Alam, KL. Tapi ni banyak footage yang kita ambil di Penang. Kalau korang tahu, ni selepas 10 tahun anak mami temui. Selepas 10 years after. Kenapa 10 years after? Actually bukan 10 years, 20 years after anak mami the movie. Nana Tanjung was 10 years. Yeah. 10 tahun lepas. Sebabnya kita dapat banyak permintaan supaya filem ini dibuat balik. Sebab kita dah ada 6 tajuk. Anak mami, Mami Jarum, Nana Tanjung. Setiap satunya kita buat 2 bahagian lah. Jadi kali ini anak mami nasi kandak ni pula kita kenalkan wajah-wajah baru. Yeah, dengan mengekalkan wajah lama. Fasha. Adik dia pun ada berlakon juga kan? Yes. Elisha. Saya jadi kakak sulung. Adik saya Elisha Sanda jadi adik bungsu. First experience berlakon bersama. Elisha cantik macam kakak dia. Mestilah. Okay. Back to you guys. Macam Cik sendiri berasal dari Penang. Betul. Jadi Prof, casting semua memang kena Penang lah. Kena pandai cakap Penang. Cuti buat Penang kan? Ada kat Penang, ada kat KL juga. Tapi macam mana Cik boleh terjebak ni tiba-tiba ni? Tak, sebab masa dapat offer untuk buat Cik, dia orang tahu Cik ni memang asal daripada Penang. Cakap Penang sekarang? Cakap tak? Mereka memang tahu Cik ni memang asal daripada Penang. Jadi bila mereka tanya nak buat cerita ni, dengar pula dia punya cabaran nak kena buat cerita ni, kita pun buatlah. Kita pun tengok anak mami. Kita pun tengok anak mami daripada kecil. Kenapa? Awak tahu kalau Penang nak Penang betul kita tahu. Pasal apa? Bukan kenapa, pasal apa? Pasal apa? Kita tangan sama. Pasal apa? Tak ada. Macam kenapa? Macam at the end, maksudnya Cik memenuhi satu karakter yang mungkin Prof sendiri tengah cari-cari kan? Cik, dia karakter dalam anak mami nasi kandak ni memerlukan satu karakter yang boleh versatile. Okay. Jadi watak Cik dalam ni adalah sebagai Farid dan juga Farida. Dia ada Farid dan dia ada juga yang watak yang lebih lembut yang Farida. Jadi dua watak. Macam mana Cik jadi perempuan? Bagus. Sangat bagus. Tapi tak gelak-gelak ke kau mula-mula ni? Tapi kesian dia perempuan ni. Cantik, sangat cantik. Memang kita make up dia dulu. Tak biasa. Boleh mata pakai tak? Tapi jadi. Jadi. Memang jadi. Lah, kaki dia tengok macam mana pula. Kenapa? Cantik, buncit. Eh, janganlah macam ni. Malu pula. Anak mami nasi kandak. Kandak. Nasi kandak. Lagi? Taya. Tayang. Bukan eh? Tak. Tayang. Okay. Macam dia ni lok-lok lah. Live. Macam tu lah kita tak apa eh. Okay. Macam Fasha sendiri sudah sekian lama tak buat meletup pula, tak buat filem. Okay. Dan bila kembali dengan anak mami nasi kandar ni, apa perubahan besar yang Fasha nampak sendiri? Okay, masa first saya terima skrip ni, saya macam, alamak, saya boleh lepas melahirkan Jemima, my daughter. Okay. Masa tu saya masih ada baby fat, masih tembam lagi, bulat lagi. Saya macam, alamak, macam mana ni? Tapi Prof kata, tak boleh, you kena ada juga dalam filem ni. Saya cakap, alamak, saya macam tak
tak rasa yakin tau dengan diri sendiri. Lepas tu prof kata tak apa, tak apa. Karakter you, cerita ni memerlukan you punya bakat. So I macam okey lah prof, I minta maaf, I buat yang terbaik. So I jadi jadi kakak sulung yang andar tu. Andar tu. Okey lah macam. Memang sesuai. Sesuai. So, Datuk Prof kata, okey, sesuai karakter ni. So, macam, okey lah. So, I ambil. So, macam fun shooting cerita tu sebab team kita dah macam satu keluarga. Right. Kak Fasham segarang kan dengan adik berlakon sendiri kan? Tak sangat kot. Tapi, I banyak suruh dia macam bercakap utara kat rumah. Sebab dekat rumah dia tak nak cakap utara. Yes, of course. Speaking all the way. Cakap utara, cakap utara. Kami satu family semua cakap utara, cakap bahasa utara. So dia macam seorang aja lain sikit. Dia cakap KL lah. Dia cakap nak speaking all the way lah, speaking KL dan sebagainya. So kita ajar dia untuk logat yang betul. Macam Prof sendiri, kenapa memilih hari raya untuk tayangan Nak Mami Nasi Kandar ni? Okay, filem ni sebenarnya dia ceria. Dan kita kalau boleh nakkan hari raya ni satu keluarga keluar menonton filem ni, dan saya percaya satu family akan pergi, dia akan ceria lah. Kalau bukan orang Penang, di semua tempat lah, seluruh Malaysia, kita kalau boleh raya ni kita di samping kita melawat teman-teman, kawan-kawan, adik-beradik kan. Cara terbaiknya untuk bersama keluarga adalah menonton filem ni, sebab filem ni bila dah selepas menonton, bila keluar nanti dia orang akan rasa happy. Mesti senyum. Mesti senyum. Banyak nak tengok hal jadi bongkar. Dia ada maksud tersirat dan tersurat dia kan. Kita ada banyak message moral dalam cerita ni juga. Walaupun cerita dia komedi. Dalam pun kita nak anda semua bagi ucapan raya, ucapan puasa dan juga mereka untuk tengok masa raya nanti. Silakan. Siapa dulu? Siapa-siapa? Okey. Pada penonton meletup, jangan lupa saksikan Nak Mami Nasi Kandar 1 Syawal di Pawagam, hampir 70 Pawagam di seluruh Malaysia. Pasti terhibur. Bawa keluarga, sahabat anda, kanak saudara, jiran, semua sekali pergi tengok. Semua main pagat pergi tengok. Sama juga untuk hari-hari terusnya ni, selamat puasa. Dan nak ambil kesempatan ini ucapkan selamat hari raya, maaf zahir batin kepada semua di luar sana. Jangan lupa raya pertama pergi panggung wayang, pergi tengok anak mami nasi kandar. Nama apa? Nama dalam cerita tu. Watak. Nama lah watak Farid dan juga Farida. Ya, nampaknya Assalamualaikum meriah semua, kepada semua penonton meletup yang saya sayang. Kepada Terima kasih kerana terus menonton meletup. Dan terima kasih kerana menonton filem saya Nak Mami Nasi Kandar raya pertama ni. Okey, sedikit promo untuk anda semua. Projek Kumpul Baju Raya 2016. Hantarkan baju Melayu dan baju kurung terpakai yang masih elok, tak nak yang teruk-teruk nak. Di lokasi lintasan squad era seperti yang berikut. Baju-baju raya yang terkumpul akan diserahkan kepada Pusat Transit Gelandangan KL. Okey, raya meletup. Okey, jangan lupa untuk saksikan Meletup Raya 8 Julai 2016. Jumaat jam 12.30 hari. Dan throwback meletup pada 13 Julai, Rabu jam 12.30 hari di Esoria dan Ria. Jadi saya ingin ucapkan terima kasih banyak. Selamat Raya, maaf saya batin. Jumpa anda minggu depan di Meletup Raya. Saya tak ada. Bye. Selamat Raya. Selamat Raya.